cepat. Oi, makin cepat. Cepat. Alright guys, so welcome back to Muezzah channel. Muezzah di sini. So kita akan continue kita punya quest on Little Nightmares 2. So kita kan, so kita lah. Aku dah lama tak main game ni sebenarnya. Dan aku rasa aku dah tinggalkan game ni sebulan lebih ke 2. Oh my god, who the hell cares? The baby. Let me introduce myself. My name is I don't know. Aku belum bagi nama lagi, tapi member aku nama dia Hujan. Dan kami berjumpa di satu tempat yang kami pun tak tahu kenapa kami ada kat sini. Kami dah membunuh orang ulat tu. Orang ulat ke apa, tak tahu lah. Tapi itulah. Alright. Ada orang kejar ke? Mak kau. What? Aku agak-agak lah bro, kau nak jadi famous. Aku tahu kau nak masuk dalam TV, tapi janganlah masuk dalam TV. Emotional, damn it. Hai, let's go. Wait, what? Okey ke tak okey ni? Bahasa apa ni? Bahasa Jerman lah. Kau mana tahu kau tak sekolah? Kita just mining our own business, tak mau campur-campur dorang, lantak dorang. Up. Let's go. Are you sure this is the right way? Perfect. Let's go. Alright. Spider-Man. Okay. Okay, ada something dekat atas. Mungkin aku boleh pergi. Nampak macam boleh sembunyi dia. Mhm.
Aku ada kunci ke? Aku tak ada kunci lah weh. Macam mana kita nak? Tak ada, tak ada pergi. Jap, jap, jap. Naik. Naik. Naik lah. Naik. Like, seriously? Tak boleh nak. Huh? Habis nak suruh aku buat apa? Ah, tu dia. Let's go. Nice, let's go. Okay, dah jumpa kunci. Ni. Cepat. So. What next? Oh. Ah, yes. Yes, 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 yes. Kenapa tak nak ikut aku tadi? Alright, alright. Aha. Alright. Dia akan naik dan kita akan loncat. Yap. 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 Bro. Aku nak tarik ni buat apa? Jalan je lah. Let's go. Let's go. Oh. Macam memanggil je. Cepat, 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 cepat tolak pintu. Cepat wey. No! Eh, kau tak tahu tak? Oh. Alright. Alright. Okay, so kita akan umpan dia ke sana. Okay. Alright. So kita. Oh. Kau confirm ke ni? Got you, homie. Alright. So far so good, bro. So far so good. Belum ada lagi repeat-repeat lagi. So far so good. Alright, cepat, cepat, cepat. Nice, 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 nice. Nice, nice. So far, so good. Rumah ni macam nak roboh eh. Jom, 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 jom. Cepat. Let's go, let's go. Woi. Oh, tumbun pula tak ada. Oi. Belum ada lagi repeat-repeat lagi.
Hey. Ha? Kita salah masuk bilik ke? Oh, tolak. Tolak. Oh. Lari loncat. At least kita survive. Oh no. Oh, I'm hurt. Oh, tidak. Jom. Okay, oh, aku ingat kau dah mati dah. Tak apa eh, okay. Alright, aku ingat kau dah mati dah, kesian kau. Belum kahwin lagi. Alright, jom. Cepat. Let's go. Alright. So kita di rumah usang ni lagi. Wait. Ni kalau ada crayon ni mesti ada budak ni. Betul tak? Mesti ada budak sini. Oh, memanggil. Aku yang tadi tu yang macam Lord of the Ring tadi tu ni kot. Go. I have no idea apa benda ni. Dering. Cerita dering, oi. Sandy, something's wrong here. Okay. Bad news. No. My. No. Okay. No. Bro. Mana nak pergi? Gari. What? Nanti. Alright, let's go again. Again, let's go. Run. Apa hujan dia kan aku siut. Bruh. Right, let's go. Bawa meja. Oh, yeah, bawa katil. Let's go. No. Sembunyi. Bawa katil. Let's go. Uh-oh. No. Wait, what? No.
No. Kita yang pergi sana. Let's go. Alright. Oh, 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 oh. Aduh. Pening sup yang gini. Are we supposed to climb? Alright. Sepatutnya kita kena naik atas. Nat! Kau suka buat benda yang aku tak suruh buat tau. Right, Nat. Yes. Let's go. Let's go. Pergi ke pintu. Eh, pintu. Hai! Right. Oi. Okay. Sekarang kau dah boleh teleport masuk TV. Alright, that's a good news. Oh, okay. So okay, pam. Alright. Aku faham tapi macam mana aku nak. Oh, ambil kau. Alright, alright, alright. Okay. Up. Right. Oop. Dopsy. Alright. Let's go. Let's go. Nice. Okay. Alright, kita dapat remote control. Okay, kita perlu. Alright. Tutup kot. Right. Mm-hmm. And right, ni boleh tarik. Okay, good news. Mungkin kita stay sini sebab kita kena loncat sini and then ke sana. Boleh kita simpan remote ni tak?
Yap, betul lah tu. Ya, betul. Right. Yap. Yes, betul. Correct. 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 Right. Kan betul. Aku dah cakap dah. Aku dah cakap dah. Here we go. Let's go. Oh, mate, kau masuk terus. What? Cepat. Tak tahu macam mana aku dilepas. So, diorang tak boleh nak tengok. Diorang tak boleh tak tengok TV. Diorang mesti akan tengok TV. Okay, so kalau aku tutup, diorang akan macam menggelabar gitu. Hey. Kan aku dah cakap diorang macam menghayal. This is the call, the one ring to rule them all, one ring to find them, one ring to bring them all and in the darkness bind them. Jalan. Jangan kau fikirkan pasal dorang. Kau fikir pasal kau je. Oh, sebaik baik aku landing kat atas sofa ni. Alright. Buka dulu. Kita tengok dulu apa yang ada sini. Ah, okay.
Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak cerdiknya aku? Alright. Op, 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 op. Oh, benda ni. Go. Ah! Bruh. Yeah, let's go, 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 let's go. Why are you running? Why are you running? All right. All right. Buka TV dulu. Right. Wah. Sumbat. As long as TV tadi aku dah buka, it's okay. Kan? It's okay, it's fine. It's fine. Benda ni. Aduh. Aduh. Right. Alright, okay, ni mungkin kita tarik benda ni untuk booster. Let's go. Okay. Okay. Eh, wait, what? Eh, ni tak apa. Apa motif dia? Apa motif dia? Eh, aduh. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Aku dah tahu, aku dah tahu. Alright, sekejap. Dia nak kena cepat ni. Alright, so aku kena cepat. Aku kena cepat loncat dekat sini. Yap. No! No, okay, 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 okay. Second floor, second floor, second floor. Alright, alright. Santai-santai. Oh, Pak Nek. Entah. Alright.
1 hour later. Wait. Kan aku boleh macam gini. Let's go. Okay. So kotak ni kita akan tarik. Tarik kotak ni. Oh, ada tempat yang kita boleh pergi. Nice. Ow. Right. Eh, kan aku ada remote. Tak boleh kan? Aku yang mati. Bukan dia yang mati. Aku yang mati. Yap. Let's go. Oi, nak meletup lah. Baru nak buka TV dia. Crossy mungkin. Kamu. Ini kalau ada hujan ni bagus ni. Senang sikit nak buat kerja. Sis hujan nak kena kidnap. Tak boleh bayangkan saya kalau aku tutup TV macam mana. Betul tak? Nope. Tak ada orang lah. Wait. Boleh tarik eh? Kita tak tahu. Ha, kan? Nampak tak? Macam mana di atas tu? Ni boleh tarik ke? Bola ni boleh ambil? Buat apa ni bola ni? Loncat terus. Oh, okay. Aku tak perasan. Macam mana aku boleh tak perasan? Alright. Oh. Yay. Yeah, oh. Duduk balik. Nope. Yay. Yay.
Dah tu. Pakai ni boleh. Boleh. Boleh tu macam. Betul lah tarik. Sini ha, sini ha, sini ha, sini. Tarik. Ah, itu macam. Ya, itu macam. Ya, ya betul. Ya, betul. Macam itulah. Ya. Yap. Buka. Buka. Oh, okey. Ini mungkin tarik kat sini kot. Alright. Alright, bagi dia panjang sikit. Bagi dia panjang sikit. Ah, gitu. Ya, betul. Oh. Alright. Alright. Let's go. Okay. Alright. Wait, what? Okay, okay, okay. No, no. Cepat, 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 cepat. Ui, ramai. Telah. La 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 la. Oh, no, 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 no. Bad, bad. No, no, no. No, no, no. Okay. Itulah, menganjing. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ah, tak boleh. Tak lepas lah. Tak lepas. Let's go. Let's go, let's go. Oh, okay, selamat. Selamat, selamat. No, no, no. Alhamdulillah. No, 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 no. Woo, wee. Woo, wee. Woo, wee. No. Let's go. Hujan. Hujan. Jom hujan. Aku tarik, aku tarik, aku tarik, aku tarik, aku tarik. Tak, tak. No. Aduh. Alamak. Alamak. No. Alamak. No. No. No, angkat. Shoot, shoot, shoot. Cepat, wey. Cepat, wey. Cabut, cabut, cabut. Cepat, cepat. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. No, no. Uh-oh. Uh-oh. Uh-oh.
Oh boy. Alright, okay. Nasib baik kita lepas. No. Cepat. Oi, makin cepat. Cepat. Okay. Alright. Nice try. Alright, let's go. Nah, cepat. Kenapa semua benda semua slow motion ni? Cepat. Ah. Wow. Ha. Pak bro. Alright. There we go. Kenapa masak kau? Alright. Okay. Right. No. Tidak. Ui. Boy, cepat bro. Cepat. No. Bro. Ah. Cepat. Okay. Semuanya berjalan dengan kau. Semuanya berjalan dengan lancar. Let's go. What? Ah. Oh. Hey, bye. What? Oh, what the freak, man? Are you good, bro? Oh, no, sakit pinggang. Hey, what? Hujan. Jangan tinggalkan aku. Jangan tinggalkan aku. Eh. Sini ke? Kau bagi aku tanda-tanda yang positif. Ini memberikan aku semangat. Right, let's go. Now kita kena climb benda ni. Tinggi juga. What? What am I supposed to do? No. Huh? Jalan lah.
Hei. What? Huh? Benda ni betul aku main ni. Aku bangun lah. Nak habis apa game ni? Okay guys, aku akan stopkan game dia kat sini sebab nampaknya macam masa tak mengizinkan. So kita akan sambung lagi in the next episode. Apa hal aku akan roja. So Muezzin signing off. So sampai kita jumpa lagi. Bye bye. I think the girls with their nails done now.